Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tahun baru semua. So, jom hari ni cikgu nak sharekan kepada adik-adik semua satu topik yang adik-adik akan belajar di sekolah tahun ni. Dan adik-adik perlu pastikan adik-adik faham topik ini kerana topik ni sangat mudah untuk adik-adik skor. So, jom cikgu tunjukkan topik garis lurus. So, di dalam topik kali ini, apa yang kita akan belajar adalah dua formula yang berkaitan dengan straight line. Okey, di mana adik-adik perlu faham dua formula iaitu y equal to mx+c dan juga bagaimana kita nak cari gradient ataupun kecurunan iaitu m must be equal to y 2 tolak y1 over dengan x 2 dengan x1. Apa yang cikgu cakap ni kan? So, jom cikgu tunjukkan dekat kamu semua bagaimana kita nak gunakan y equal to mx+c dan formula bagi gradient untuk mencari straight line ataupun persamaan straight line ni. Okey, so jom kita tunjuk based on the question yang pernah come out di dalam SPM. Let's go. So, before kita pergi kepada soalan-soalan yang berkaitan dengan garis lurus, so hari ni cikgu nak tunjukkan kepada adik-adik formula berkenaan dengan garis lurus. So, formula untuk garis lurus terbagi kepada dua. So, number one, kita akan pergi kepada formula asalnya iaitu y equal to mx plus c. Dan number two adalah bagaimana untuk kita mencari m. So, m value boleh dicari dengan substitution ataupun kita menggunakan formula ini. So, penting untuk adik-adik tahu apa yang berkaitan dengan formula ni. Okay, for example, sekiranya cikgu ada kecurunan yang berkaitan, contoh for example, kita ada dua titik point. So, macam mana kita nak cari the value? Senang sahaja. Apa kita buat adalah kita ambil A dengan B. Kita label yang mana satu yang kita nak jadikan 2 dan jadikan 1. Tak kisah. So, this one is X1, this one is Y1. X2, Y2. Alright. So, apa kita buat? Kita substitute M. Y2, 8. Tolak with Y1, 3. Over with 5. Tolak with 2. Now, kita akan dapat berapa? 5 over 3. So, this is the answer of kecurunan. Okay? So, okay. So, this is how one way to another untuk kita cari kita punya gradient. Okay. Now, kita tengok dan kita highlight kepada formula ni. So, this one always adalah refer to the coordinate. Coordinate y. This one also always refer to coordinate x. And this one is the kecurunan ataupun in English we call it gradient. Okay? And this one always adalah y-intercept, where x must always be 0 when it's come to y-intercept. Okay? So, now, jom kita tengok based on the soalan. Alright. This one is the question number 1. So, kita tengok dan kita baca dulu Dalam darjah 4, OHJK ialah sebuah segi 4 yang selari. Selari means selari. So, this one and this one, this one and this one. Right? Okay. So, apa yang kita faham always adalah if it parallel ataupun we call it selari, okay, this must always apa? Same gradient. Or kita akan cakap M1 must be equal to M2. So, this is the information yang adik-adik kena tahu. Okay, so kita baca dan asalannya adalah pada titik kosong. Okay, so jom kita teruskan kepada soalan. Okay, soalannya adalah cari kecurunan bagi garis OK. So, kita highlight garis OK. So, where is OK? OK adalah ni. Okay, so cari the kecurunan for the OK. Okay, so for the formula of kecurunan,
Okay, tadi kita dah belajar, which is y2 minus y1 over dengan x2 over minus with x1. Okay, so apa yang kita buat adalah kita ambil dua value. Value yang kita akan dapat adalah dua. Satu ini, satu lagi dekat sini. Nampak tak? Titik asalan iaitu 0, 0. Okay, so kita ambil lah which one akan jadi y1 dan y2. Okay, so kita ambil ni y2. So 6 minus with 0 over with 2 minus with 0. Kita akan dapat jawapan 6 over 2. Alright, 6 over 2 kita potong, kita akan dapat jawapan is 3. So the kecerunan will be 3. So kita akan jawab apa? So kita akan jawab dekat sini, M is equivalent to 3. Okay, so ini adalah final answer kita. Okay, now kita continue soalan yang kedua. Okay, soalan yang kedua dia cakap apa? Find the equation of the straight line of HJ, persamaan garis lurus. So when we talk about persamaan garis lurus, it's always about creating a formula for this one, creating for equation for this one. Okay, so kita go to kepada HJ. Jom kita tengok kat mana dia label sebagai HJ. HJ, so this one. Okay, so apa yang kita faham adalah M this one must be equal to M2, betul? So M1 is 3, so this one is 3. Simple. Okay, so kita kena ingat itu number 1. Number 2 adalah kita ada koordinat, which is J sama dengan 5-9. Okay, so apa kita buat? Senang saja. Kita kena masukkan. First, apa kita buat? Kita ada koordinat tadi. Koordinat 5, 9. Dan kita juga tahu that M is equivalent to 3 tadi. Betul? So kita buat Y equal to MX plus C. So M kita dah tahu belum? Dah, which is 3. X kita dah tahu belum? Dah, that's right, 5. Y kita dah tahu belum? Dah, 9 plus C. Okay, dapat? Kita continue So this one apa kita buat? Ini kali dengan ini akan jadi 15. This one plus C, this one 9. Okay, move around sahaja. So kita akan dapat C equal to 9 minus 15. Okay, 9 minus 15 adalah 6. Betul So negative 6. C equal to negative 6. So kita dah dapat yang ini. Senang saja. Kita substitute saja masuk. Substitute So kita substitute M tadi kita dah dapat 3. And then kita dah dapat C is negative 6. Betul? So kita tulis Y equal to M 3X minus plus minus macam ni. Alright? Dan kita selesaikan Y equal to 3X minus 6. So this is the final answer. Okay, senang saja. That's how macam mana kita buat for the garis lurus. Okay, let's go to the next question. Kita tengok adakah soalan seterusnya bakal susah. Okay, so it's about Raja 7 menunjukkan dua garis lurus. Alright, sama juga dua garis lurus P, Y, W, WQ and RS. Garis lurus TS adalah selari dengan paksi Y dan asalan bagi kosong. Persamaan garis lurus RS adalah 2X tolak 3Y equal to 12. Okay, now banyak sangat information dia. So first dia cakap apa? Kita pergi sikit. First dia cakap dekat kita adalah PWQ sama garis lari dengan RS. Okay, so this one is PWQ. It's selari to the RS. Dah? Okay. And then dia cakap apa? RS, okay, dia punya equation adalah 2x minus 3y equal to 12. Okay, ini yang diberikan tadi. Okay, so untuk kita tukar kepada equation y equal to mx plus c, kita perlu pindah-pindahkan dia. Senang saja, kita pindah macam biasa saja. So kita buat apa? Kita buat 2x 12 tambah 3y. Okay, and then this one pindah belah sini. So kita akan jadi apa?
2x tolak 12 sama dengan 3y. Right? And then kita buat apa? Kita buat y sama dengan bahagi ni dengan 3. This one potong bagi 3. Right? So kita akan dapat apa? 2/3x tolak dengan 4. Okay, this one adalah untuk equation this one. Okay, alright. So kita dah dapat. Soalan dia yang dia tanya adalah sebenarnya, nyatakan persamaan garis lurus bagi ST. Okay, dia tanya nyatakan persamaan garis lurus bagi ST. So first, ST ni dia tegak. Okay, senang saja. Bila ST dia tegak, apa yang kita kena buat adalah kita kena tahu whether dia positive or negative ataupun apa dia punya M. What is the value of M? Okay, dan kita akan dapat tahu kat sini apa? Kita tahu dekat sini adalah Y is always equal to 0 dekat sini. Okay, sini yang kita tahu. Alright, so now kita nak kena cari X value ni apa. Betul? X value dia apa? Senang saja. Kita masukkan dekat sini. Okay, kita masukkan value of Y equal to 0. 0, 2/3 X minus 4. Okay, dan kita buat apa? Ini pindah sini. So jadi 2/3 X 4. Okay, kita nak pindahkan dia ke belah sini. This one pindah ke belah sini. Darab dengan 3/2. X sama dengan 12/2. X sama dengan 6. So this one is actually 6 kosong. Okay, so because of dia tadi M. Okay, in this question, bila dia garis yang straight macam ni, garis yang lurus macam ni, apa yang kita tahu adalah M dia tak ada. Okay, dia tak ada gradient. Not even have gradient. Dia adalah infinite gradient. Okay, so apa yang kita boleh buat adalah kalau kita nak substitute, kita kena substitute macam ni lah. Kita substitute apa nak cuba untuk mendapatkan dia punya ni. Ini dah tak ada gradient, value ni dah tak ada. Kan? Even value ni dia tak boleh nak dapat gradient. So tak boleh nak kali dengan ni juga. And then apa yang kita tahu adalah dekat sini pun 0. So apa jawapan dia? Senang saja. You just masukkan value ni. So persamaan garis lurus bagi jawapan ni adalah X sama dengan 6. Ni jawapan dia. Sebab dia adalah dalam kaedah macam ni, straight. Okay, untuk question seterusnya dia tanya kat kita, cari persamaan garis lurus bagi PQ. PQ. Alright, so apa yang kita kena tahu adalah, okay, sebentar. Zoom out sikit. Alright, apa yang kita kena tahu adalah dia minta garis lurus bagi PQ. Alright, RS tadi kita dah dapat belum value dia? Dah, kita dah tahu dah dia punya gradient. Betul? 2/3. So this one also M equal to 2/3. Itu benda yang kita kena tahu. Alright, so benda ni simple saja. Kita buat kat sini. Bila nak buat persamaan garis lurus, apa yang kita buat adalah Y equal to mx+c. Alright, kita substitute dia punya value of Y, value of X, value of M. So Y dia adalah 6, M dia adalah 2/3, and then kita boleh X adalah -3 plus C. Okay, this one and this one potong will be -2 plus C6. Okay, that's value dia. Next one adalah, okay, kita pindahkan this one ke sini macam biasalah. So C will be 6 plus 2 and C will be 8. Okay, so kita dah dapat that the M is 2/3 dan kita dah dapat that the C is equal to 8. Betul So apa yang kita kena buat adalah create a formula. Y, okay, equal to M adalah 2/3 X plus with C. C dia adalah 8. So this is the final answer. Okay, so the jawapan akhir will be this one. This one.
Okay, simple saja. So simple saja cara untuk menjawab garis lurus.